Allahu Akbar sebab memang geram sebab memalukan menjatuhkan maruah seorang wanita saya sebagai perempuan rasa malu ya Allah malunya kenapalah buat benda macam ni dosa terlalu mudah untuk dilakukan walaupun duduk di dalam rumah tak jumpa siapa-siapa tak perlu pun ada geng untuk mengumpat kita boleh mengumpat melalui melalui media sosial melalui WhatsApp kita boleh mengumpat dan membongkarkan aib dan keburukan orang melalui digital melalui FB ke TikTok ke IG ke dan kita boleh melakukan dosa mengandu domba juga kita terdedah kepada dosa membaca dan seronok baca aib orang dan sebagainya subhanallahu akbar Dosa yang lain lagi buat maksiat senyap-senyap. Tengok perkara yang bermaksiat, buat maksiat, tengok benda lucah sampai buat uh, masturbation, onani dan sebagainya. Allahu Akbar. Melalui media sosial sekian-sekian. Tetapi melalui digital juga kita mudah dapat pahala sekarang. Walaupun duduk di rumah, kita boleh dengar kuliah, boleh dengar ceramah, boleh dengar ngaji Quran, boleh baca perkara-perkara yang baik, boleh tengok perkara-perkara yang baik. Sekarang ini yang berada dalam diri kita ada dua. Yang pertama hawa nafsu. Subhanallah, yang suka bawa kita kepada maksiat dan perkara yang melalaikan. Yang kedua iaitu hati nurani kita yang akan membimbing kita untuk membuat perkara-perkara yang baik. Sekarang ni kita banyak beri makan kepada mana? Hawa nafsu ke beri makan kepada hati nurani? Tuan-tuan, puan-puan sekalian, cuba bayangkan. Kita ada dua ekor binatang peliharaan. Seekor adalah singa yang buas. Seekor lagi adalah kucing yang comel. Lepas tu, kita asyik duk bagi makan kepada singa yang buas. Lama-lama dia semakin kuat, semakin besar dan dia semakin menguasai. Kucing kita tak bagi makan. Dia adalah lembut, ngiau, ngiau. Bunyi suara pun, ngiau, ngiau, ngiau. Singa pula, haum, garuh kuat bunyi. Allahu akbar singa tu ibarat seperti hawa nafsu kita manakala kucing ibarat seperti hati nurani kita subhanallah tuan-tuan sekalian walaupun singa kalau kita tak bagi makan lemah juga dia dia nak mengaum pun tak larat dia nak jalan pun tak larat ha jadi sekarang ni cuba lihat pada diri kita kita banyak bagi makan kepada hawa nafsu ke kepada hati nurani kalau kita banyak bagi makan kepada hawa nafsu tu hawa nafsu menguasai kita. Hawa nafsu jadi berkuasa, hawa nafsu jadi kuat. Hawa nafsu lah yang akan selalu mengarah-arah kita sampai kita tunduk. Apa makanan hawa nafsu? Yang paling utama adalah maksiat. Maksiat adalah makanan yang akan membesarkan hawa nafsu. Mengata, mengumpat, memfitnah. Ustazah saya tak buat semua tu. Saya cuma baca je. Saya cuma baca je. Lepas tu seronok pula, leka pula baca komen-komen yang kutuk-kutuk ni. Ya, itulah yang disukai oleh hawa nafsu. Ada seorang yang teruk, contoh memang yang ni lepas tu kita rasa seronok baca kejian makian. Tuan puan sekalian, orang beriman. Dia tak akan suka melihat saudara si Islamnya di hamun. Tak suka. Bila kita tengok tu kan, lepas tu kita tengok komen tu memang Ramai lah yang maki, ramai yang marah, ramai yang iyalah. Allahu Akbar. Sebab memang geram. Sebab memalukan, menjatuhkan maruah seorang wanita. Saya sebagai perempuan rasa malu. Ya Allah malunya kenapa lah buat benda macam ni. Kita kata. Ya Allah malunya, malunya. Tapi ramai yang support juga. Yang puji, yang kata hot, yang kata seksi. Oh, macam mana nak dapat bentuk yang sama. Wallahu Wallahu'alam. Wallahu'alam. Asafirullahazim. Tapi kita sebagai, saya nak sebut kita sebagai orang Islam, kita tak rasa gembira pun baca orang maki orang. Tak adalah bila kita tengok komen maki tu kan, haa, bagus-bagus, maki lagi, maki lagi. Oh, very good. Oh, sedap tengok maki yang ni. Oh, tak. Kita sebagai saudara se-Islam, sama-sama wanita, bila melihat ada saudara wanita Islam kita di maki hamun, tak adalah kita nak nambah, bukanlah kita rasa macam, haa, bagus maki, tak. Kita rasa sedih dan kita rasa kasihan kita rasa kasihan, kita rasa sedih tuan-tuan sekalian. Kan betul lah kan? Perasan tak? Bila ada orang meninggal dunia, bila ada orang meninggal dunia kan, kita akan kata, kita akan baca ada yang tulis, Ya Allah, aku bersaksi bahawasanya. Beliau adalah seorang hamba-Mu yang saleh, hamba yang baik. Aku bersaksi Ya Allah bahawasanya saat hidupnya, dia seorang yang suka baca Quran, suka bersedekah. Bayangkan yang saat kita mati, ada tak orang yang akan bersaksi? Bukan isu baik dengan, Oh dia baik, suka belanja saya makan. Oh dia baik, dia memang walaupun pangai dia macam tu, tapi mulut dia, walaupun mulut dia uh, makin macam tu, tapi hati dia baik. Tak. Ini orang yang baik, mengesahkan kebaikan pada pandangan Allah. Bukan pandangan-pandangan manusia ni. Subhanallah. Jadi bila saya tengok, Okey, orang maki, orang kutuk sikit-sikit. Lepas tu memang tak boleh nak kita tak boleh nak bersangka baik dah. Di mana kebaikan yang dia orang buat ni? Dia orang ni tak sengaja, memang sengaja. Tak dirancang, nampak dirancang. Lepas tu siat upload. Lepas tu dah kena maki banyak-banyak, dah kena marah, dah kena tegur, masih lagi video tu masih ada. Jadi, kita nak bersangka baik tak tahu nak celah mana dah bersangka baik. Yang tinggal adalah perasaan belas kasihan belas kasihan tuan-puan sekalian belas kasihan kepada golongan seperti ini belas kasihan kita jangan sekali-kali rasa suka dan gembira melihat ada saudara islam kita kena maki kesian dan teruskan berdoa untuk mereka sebab doa itu akan kembali semula jadi tuan-puan sekalian adakah saat kita mati kita nak jadi saksi yang menjadi saksi adalah perbuatan buruk dan maksiat kita ataupun ada manusia akan bersaksi kepada kita saya bersaksi Kira lepas kita mati kita tak tahu dah apa yang berlaku kan yang kita tinggalkan ada jiran mungkin cakap saya jadi saksi dia ni jiran yang baik walaupun dia susah tapi kalau ada, ada makanan sikit pun dia bagi pada saya walaupun mungkin ada lagi orang tak suka ke apa tu kita tak boleh nak buat semua orang suka kita itu adalah kerja gila kita panggil Orang kerja gila ialah seseorang yang buat sesuatu nak semua orang suka. Mustahil. Mustahil. Nabi Muhammad SAW tak ajar kita begitu. Nabi juga ramai orang yang benci. Bila buat kebaikan. Subhanallah. Tak kisahlah orang dengki. Korang tak suka. Korang fitnah itu tolak tepi lah. Kalau kita jelas kita buat perkara yang baik, teruskan. Tapi kena betul-betul lah. Kalau kita salah, kita kena betulkan lah. Tuan-puan, muslimi muslimat dimati Allah sekalian. Jadi jika sepanjang hidup kita kita nampak banyaknya orang menulis keburukan kita, orang bersaksi akan keburukan kita, takutlah dengan kematian. Orang gini memang kena takut sangat mati. Dan kita mohon supaya dapat bertaubat. Dan wahai wanita sekalian, kepada empat orang yang terlibat tu ke ibu-ibu tu wanita-wanita tu dan kepada semua yang puji-puji pula yang support-support yang sokong-sokong dan kepada siapa saja kita pun tak tahu sebab ramai lagi sebenarnya di IG orang beri kepada saya ustazah tolong tegur ada di IG wanita-wanita Islam nama Islam memang Islam pun sebab raya pun raya ada pakai tudung sekejap tapi terlampau seksi pakai bikini duduk tepi pantai kan bukan memang kita, memang kita ingat orang bukan Islam dan memang hidupnya bukan cara Islam. Jadi bila kita tengok ada orang suruh Ustazah tolong tegur ni melampau sangat. Tengoklah komen semua lucu-lucu orang Melayu Islam. Lelaki kita juga yang komen. Saya kata Allahu Akbar memang benarlah Nabi sebut dalam sabdanya. Sesungguhnya so, ada dua golongan yang tidak akan masuk syurga. Nabi kata tidak akan masuk syurga. Ada dua golongan yang tidak akan masuk syurga. Yang mana belum pernah aku lihat Nabi kata Belum pernah aku lihat Maksudnya pada zaman Nabi Tak ada yang dahsyat macam ni Walaupun Nabi lahir da Dalam situasi Arab Jahiliyah Arab Jahiliyah Tuan-puan sekalian Maksudnya Waktu Arab Jahiliyah Sebelum datangnya Islam Sebelum Nabi dilantik menjadi Nabi pun Situasi begitu tak ada Golongan tu tak ada Nabi sebut Nabi kata Sesungguhnya akan tiba satu akan ada dua terdapat dua golongan yang belum pernah aku lihat yang belum pernah ni sahabat-sahabat nabi lihat ni yang mana mereka ini tidak akan masuk syurga nabi kata tidak akan masuk syurga ini kita kena takut sebab apa yang nabi sebut ini jelas sangat di hadapan mata kita hari ini terlalu ramai sebab itu kita kata kesian sebab kesianlah kita terus tegur menegur sebab kesianlah kita terus beri peringatan demi peringatan tuan-puan sekalian. Masya-Allah. Nabi kata apa? Yang pertama golongan pemerintah ataupun pemimpin yang zalim yang memukul rakyatnya umpama seperti dengan satu satu tali ataupun satu belati ataupun dengan satu rotan memukul rakyatnya. Tuan-puan sekalian, masya-Allah, pemimpin begini sudah terlalu ramai. Kalau tak pukul rakyat dengan benda fizikal tetapi dengan pemerintahan yang tidak adil, yang tidak telus, yang tidak amanah, memukul dan membuatkan rakyat hidup menderita. Okey, wallahu alam itu di mana. Namun saya nak sebutkan golongan kedua yang Nabi sebut. Dikata golongan yang kedua yang Nabi tidak pernah lihat dan tidak akan masuk syurga iaitu kaum wanita yang berpakaian tetapi telanjang. Maksudnya apa? Bukan Nabi kata dia yang bertelanjang, berpakaian tapi telanjang. Pakai baju tapi nampak semua bentuk pakai baju nampak bentuk atas nampak bentuk bawah nampak semua ketat ketat ke nipis ke singkat ke sendat ke tetapi menampakkan bentuk badan itulah yang dimaksudkan dengan berpakaian tetapi telanjang masuk boleh nampak boleh fahamlah tu boleh nampak tu Nabi kata mereka wanita yang melakukan maksiat dan mengajak wanita lain melakukan maksiat. Hmm, subhanallah, Allahu akbar. Nabi sebutkan begitu. Maksudnya mereka ini pelaku-pelaku wanita-wanita maksiat dan mereka mengajak orang lain buat maksiat dan ia benar berlaku. Kalau kita fikir dulu, susah. Kalau kita fikir masa saya sebelum ada telefon, sebelum ada internet. Kita macam fikir macam tak logik kan kalau seorang tu buat maksiat, jom buat maksiat, jom buat maksiat. Jom-jom buat maksiat. Eh, jomlah buat maksiat. Kalau kita fikir logik, hmm, takkan orang buat maksiat. Dia ajak orang buat maksiat macam tu. ya. Eh? Tapi rupanya, sebab saya melalui zaman sebelum ada internet, selepas ada internet. Sebelum ada handset, selepas ada handset. Sebelum ada smartphone ni. Jadi dulu kita tahulah situasi tu tak berlaku. Tapi sekarang, subhanallah, apa yang berlaku? Cara mengajak orang lain buat maksiat adalah cara melalui media sosial. Post. Orang pun suka. Orang pun follow. Kan? Dan memang di memang diadlangkan. Pakailah macam ni kau nak jadi macam ni. Buatlah macam ni. Ha, kau nak macam ni. Kau nak ni. Ni ni ni. Okey ni ni ni. Oh nanti begini begini. Cara elan lucah begitu banyak. Subhanallah. Jadi memang terang-terangan. Sebab Nabi sebut detail. Wanita yang berpakaian tapi telanjang. Mereka adalah wanita yang melakukan maksiat dan mengajak wanita lain melakukan maksiat. Dulu masa sekian-sekian tak berani tunjuk. Dah sampai tahap, dah jadi dealer, dah jadi ni tunjuk juga sebagaimana founder tunjuk. Yang dealer-dealer pun tunjuk jugalah bentuk-bentuk supaya dapat beri keyakinan. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekian, cuba bayangkan ya. Situasi seperti ini benar-benar berlaku. Dan Nabi kata, golongan ini tidak mencium bau syurga, walaupun syurga itu boleh dicium dari jarak sekian-sekian wallahu alam ada ada aa, riwayat mengatakan syurga ini boleh tercium dengan bau 500 tahun perjalanan sebab itu saya sebagai wanita Islam bila melihat ada wanita Islam yang sebagaimana nabi sebutkan bukan kita judge ya. nabi bagi gambaran kepada kita mereka itu berpakaian aa, berpakaian tapi telanjang Ciri sesungguhnya mereka itu melakukan maksiat cara terangan dan mengajak orang melakukan maksiat. Bila kita lihat, kita tak rasa pun gembira, tak. Kita rasa sedih dan sebagai wanita Islam, kita rasa malu dan kita rasa nak mengajak supaya ia sedar akan kesilapannya dan berhenti dan kemudian kembali kepada jalan Allah. Bukan sebab kita jamin diri kita syurga. Bulak, kita tak pernah cakap oh saya orang baik tu orang tak baik tak kita tak pernah kata kita baik dan orang itu tidak baik kita menegur maksiat yang dilakukan dengan harapan kita pun jadi baik dengan harapan kita tidak buat maksiat sebab memanglah anu kata ustazah tu jamin ke dia mati husnul khatimah mak jamin ke dia hidup hujung hidup dia baik ha Ayat-ayat seperti ini tuan puan sekalian sangat bahaya. Mana tahu esok dia mati husnul khatimah, ustazah tu pula terbalik. Allahu akbar. Kita hanya mampu berusaha tuan puan sekalian. Berusaha islah nafsika wa du'u ghairaka. Perbaiki diri kita dan juga menyeru kepada orang lain. Itu adalah satu saranan daripada agama kita. Apa dia? Islah nafsika. Kamu perbaiki diri kamu. Wa du'u ghairaka dan kamu berdakwah dan menyeru kepada orang lain. Ini kena serentak. Kena serentak. Sebab hari ini ramai orang jaga diri je. Jaga diri je. Saya benar pernah dengar ceramah Ustaz Ustaz Abdul Somad. Kan dia kata. Dia kata kamu ni orang-orang Islam. Kamu semua ini orang-orang Islam. Masa tu dekat tampin, dekat dewan besar. Oh, tersentak saya dengar. Saya kata. Dia kata macam ni. Kamu ini orang-orang Islam. Kalau kamu hidup, bangun pagi, fikir makan, cari makan, tidur, rehat, fikir diri sendiri saja. Kamu tak ubah seperti binatang, dia cakap. Ui, terasa. Kamu tak ubah macam kucing tu, macam lembu tu, macam kambing. Sebab binatang memang Allah ciptakan, dia pun ada keluarga. Dia pun ada pasangan. Dia pun ada anak-anak. Mereka pun bekerja cari makan. Keluar cari makan. Mereka makan, mereka tidur. Kalau begini lah kehidupan kita sama seperti binatang. Sebab Allah ciptakan kita manusia. Jadi kita ada tugas kita yang lain. Untuk membezakan kita dengan binatang. Apa dia? Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna ta bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Itu disebut di dalam Quran secara jelas. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Kamu kuntum khaira ummatin sebaik-baik umat. Ukhrijat linnas yang dikeluarkan daripada kalangan manusia. Tak muruna bil mahruf yang suruh menyuruh, yang selalu menyuruh ataupun menganjurkan ataupun melakukan kebaikan wa tanhauna 'anil munkar wa bukan summa wa wa tanhauna 'anil munkar dan mencegah kemungkaran wa tu'minuna billah dan beriman kepada Allah ini adalah golongan yang umat terbaik dan insyaAllah umat terbaik ini akan dibangkitkan bersama dengan Nabi Muhammad SAW Nabi nya, dan akan sama-sama masuk syurga. Ada yang kata Ustazah saya bukan percama, saya bukan berdakwa, saya tak tahu nak tegur macam mana. Sebab itu Nabi SAW bersabda, Man ra'a minkum mungkara. Baran siapa melihat kemungkaran? Man ra'a, man ra'a minkum mungkara. Baran siapa yang melihat kemungkaran? Kemungkaran memang kita boleh nampak terlalu banyak hari ini depan mata ke, melalui handset ke, kita boleh nampak. Nabi pesan apa? Nabi tak sebut kepada pendakwah yang tengok kemungkaran, kepada pemimpin yang tengok kemungkaran, kepada tak. Nabi umum, Nabi sebut, Man ra'a mungkar. barang siapa yang melihat apa jua kemungkaran. Fali yugayiruhu biyadi, maka kena ubah, kena tegur, kena cegah dengan tangan. Maksud dengan tangan adalah dengan kuasa. Ada kuasa. Siapa yang ada kuasa? Pemimpin, pemerintah, agensi agama, Majlis Agama, Jabatan Agama, JAKIM. Macam sekarang kita tengok SK -SK, SKKKM bila buat report mereka ambil tindakan kepada apa-apa perkara yang melibatkan kelucahan di media sosial ke, kita boleh report. Subhanallah kebat, Mereka ada kuasa, mereka kena gunakan kuasa yang ada. Bukan JAKIM tu isef tetapi orang-orang yang diberikan amanah di dalam jakim. Orang yang diberi amanah dalam majlis agama, dalam jabatan agama, dalam institusi agama. Semualah tuan-puan sekian mereka akan ditanya sebab mereka ada kuasa. Mereka guna tak kuasa untuk menegur. Mereka guna tak kuasa untuk memanggil. Manggil ni influencer Islam Muslim yang melampaui batas ni. Panggil. Panggil datang pertemuan. Hantar surat. Saya kira kalau mereka ni dapat surat, oh arahan daripada pengarah sekian-sekian. Oh arahan daripada ni, kalau tidak ada sekian-sekian. Ataupun okey, oh, mereka-mereka ni yang telah banyak merosakkan cara berfikir, cara hidup, orang dah banyak ikut ni, oh tak nak datang, pergi. Apa salahnya pergi? Cari dekat pejabat, cari. Subhanallah. Kita ada penguat dan sebagainya. Okey, tuan-tuan sekalian. Okeylah nak sebut lebih-lebihkan nanti ada yang memanglah akan ada yang terasa. Okey, kita itu yang berkuasa. Nabi kata, "Faliwayyiruhu biyadi," maka cegahlah dengan tangan kalau ada kuasa. Kau nak cerita pada zaman Rasulullah, pada zaman sahabat, zaman zaman sahabat. Bila ada je wanita-wanita yang tidak bermaruah, bagaimana tindakan para sahabat? Bagaimana bila dengar ada orang yang tidak solat di ma di masjid padahal dia solat kat rumah pun Nabi pergi tegur tu macam buat dosa besar sampai nak pergi bakar sebab Nabi ada kuasa Nabi gunakan kuasa maksudnya Nabi adalah pemimpin Nabi menggunakan kedudukannya sebagai pemimpin untuk melakukan tindakan Bahkan bila dengar ada orang tak bayar zakat kau sekarang zakat tu volunteer lah tak adalah sampai pergi cari ke rumah cek nama oh bekerja tak bayar zakat pergi hubungi Encik Encik tak bayar zakat ni cik tahu tak wajib kalau zaman Rasulullah, zaman sahabat, orang yang tak bayar zakat diperangi. Orang yang tak solat pun juga diperangi. Tapi sekarang kuasa yang ada pada pemimpin Islam pun sangatlah nipis. Allahu Akbar. Tuan ni mati Allah sekalian. Nabi sambung lagi. Fa'ilam yastati'a. Sekiranya kamu tidak mampu. Maksud kamu tak ada kuasa. Macam kita, kita tak ada kuasa. Kita bukan pemimpin. Kan, kita bukan ada jawatan tertentu. Kita bukan mewakili mana-mana institusi agama. Kita individu muslim. Jadi kita tidak ada kuasa. Fa in yastati' kalau kamu tidak mampu fa bilisani dengan lidah. Dengan lidah maksudnya cakap, tegur ataupun tulis kena cegah. Fa in yastati' kalau kamu masih tak mampu. Saya saya nak tulis pun takut. Saya pernahlah komen, saya tegur janganlah pakai macam ni. Kita wanita Islam, malulah. Oh, saya kena kecam terus, Lepas tu saya dah serik. Eh, saya takut hati saya tisu. Nabi kata fa'ilam ya setiap. Kalau kamu tak mampu dengan perkataan, dengan tulis pun tak mampu, fabi kalbi dengan hati kamu. Wadali ke ada iman. Nabi kata itu adalah selemah lemah iman. Iman yang lemah, tegur dengan hati. Maksudnya kita benci perbuatan itu bukan benci orang yang buat. Tegur dengan hati juga mendoakan. Ya Allah berilah hidayah ya Allah kepadaku dan kepada dia. Jangan mau hidayah untuk orang je. Ya Allah berilah hidayah kepadaku dan kepada dia. Allahu akbar. Muslimin muslimat yang dimati Allah sekalian.